Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilma. Ya Allah, berikanlah manfaat kepada kami dengan apa yang Engkau ajarkan pada kami, dan ajarkanlah kami apa-apa yang bermanfaat bagi kami, dan tambahkanlah ilmu kami. Alhamdulillah, apa khabar semua sahabat, anak-anak dan adik-adik semua, anak-anak dan adik-adik semua dan sahabat semua, semoga dalam rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah lagi sehari kita akan berjumpa dengan Ramadan. Semoga Allah merahmati kita dan memanjangkan usia kita untuk bertemu Ramadan, insya-Allah. Di hari ini, dalam siri ini kita akan teruskan siri ini menyambung pada kuliah yang lepas, siri yang lepas, iaitu kuliah lepas kita menceritakan tentang kepribadian Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, iaitu kuat beribadah. Lepas itu dia seorang yang zuhud dan gemar berinfak. Zuhud ni dunia diambil, dunia tidak diletak di hati, tapi hanya di tangan. Dia letakkan agama, keakhiratan, itu yang lebih utama. Dan juga kita dalam siri lepas kita lihat Aisyah digambarkan seorang yang tidak suka pada mengumpat, ya. Dan untuk siri ini yang keempat ialah Aisyah adalah seorang yang sangat-sangat menjaga aurat, ya, sangat menjaga aurat, di mana diceritakan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sangat menjaga hak hijab dan jilbab. Ia semakin tegas apabila turunnya perintah untuk berhijab. Diceritakan bahawa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu sehingga di saat tawafnya dia tak pernah bercampur dengan lelaki saat melakukan tawaf. Jika Aisyah ingin melakukan tawaf pada siang hari, tempat tawaf itu akan dikosongkan dari kaum lelaki terlebih dahulu. Dalam satu riwayat mengatakan Aisyah amat menjaga auratnya, ya, di masa tawaf. Dan begitu juga Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, di mana dia sentiasa berhijab sehinggakan dengan seorang tabi' yang buta, namanya Ishaq. Ishaq bertanya pada Aisyah radhiyallahu anha, apakah engkau berjilbab di depanku padahal aku tidak bisa melihatmu, sebab dia buta. Kemudian bonda kita Aisyah radhiyallahu anha menjawab, meskipun engkau tidak melihatku, aku bisa melihatmu. Itu jawapan Aisyah radhiyallahu anha. Begitu juga walaupun dalam Islam tidak diwajibkan berhijab di depan orang yang mati atau dikubur orang yang telah mati, tetapi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu tetap berjaga-jaga. Dia tidak mahu masuk ke biliknya setelah Sayyidina Umar radhiyallahu dikuburkan, kecuali dia mesti mengenakan pakaian yang menutup aurat seluruh tubuh dan wajahnya. Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku masuk ke bilikku di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ayahku dikubur tanpa harus mengenakan hijab, kerana keduanya adalah suami dan ayahku. Namun setelah Umar dikuburkan, Sayyidina Umar radhiyallahu dikuburkan di situ, demi Allah aku tidak masuk kecuali dengan berhijab, sebab aku malu pada Umar radhiyallahu anhu. Ya, jadi kita tengok bahawa Ummahatul Mukminin, Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah sentiasa menjaga auratnya, menjaga jilbabnya. Sama ada daripada ramai punya jaganya, pada dikubur pun dia jaga, ya, sampai tahap itu.
Kepada orang buta pun dia tetap berhijab. Jadi kita mengambil tauladan dari situ, jagalah hijab kita, jagalah aurat kita. Tutupilah jasad kita dengan tudung yang sepenuhnya, tudung yang sempurna. Seterusnya, yang kelima ialah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an menjaga diri dari hal yang remeh. Maknanya di sini ialah Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an tidak suka mengambil berat perkara-perkara yang remeh-temeh, perkara yang tidak perlu dalam hidupnya. Disebutkan ia selalu menjaga dirinya bahkan dari larangan benda-benda yang tidak perlu dalam hidupnya. Riwayatkan dari Mujahid bahawa budak Aisyah, itu hamba dia, bercerita padanya saat dia menuntun unta. Saat dia menaik unta Aisyah, tiba-tiba sayur Aisyah mendengar suara loceng jauh di depan. Dia berkata, "Berhentilah." Budak itu lalu berhenti sampai suara loceng itu berhenti. Bila dia mendengar suara. Baik, kita akan lihat kepada sifat Sayyidatina Aisyah seterusnya ialah seorang yang penyayang kepada kanak-kanak dan mengasihi hamba. Di mana diceritakan bahawa Aisyah radhiyallahu an sangat sifat bermurah hati dan mewarisi akhlak bapanya yang sangat bermurah hati. Dia mewarisi sifat dari ayahandanya yang telah mendidiknya dengan akhlak ini, dengan sifat murah hati. Di mana begitu juga kakak dia Asma pun juga sama seorang yang pemurah dan mulia. Satu ketika Aisyah didatangi seorang perempuan yang membawa kedua anaknya untuk meminta makanan. Dia menuturkan perempuan itu meminta makanan, tetapi di tanganku hanya ada sebutir kurma. Aku pun berikan kurma itu kepadanya, lalu dia membahagikannya untuk kedua anaknya dan berlalu. Ketika Nabi SAW datang, aku mengisahkan peristiwa itu. Beliau bersabda, baginda bersabda, ketika Nabi SAW datang, sabda Nabi SAW, barang siapa memberi anak-anak ini suatu dengan jalan baik, maka anak-anak itu akan menjadi pelindung baginya dari api neraka. Jadi sebab itu kita kena berbuat baik pada kanak-kanak, apatah lagi itu kalau itu anak-anak yatim. Pernah satu ketika dia tengah memegang anggur, seorang miskin meminta makanan padanya, maka dia berkata pada seseorang, ambilkan sebutir anggur dan berikan kepadanya. Orang itu memandang pada Aisyah dengan heran. Lalu Aisyah berkata, kenapa engkau heran? Tidakkah engkau tahu sebutir anggur ini lebih besar daripada sebiji zarrah? Seakan Aisyah mengisyaratkan, faman ya'mal mithqala zarratin khairan yarah. Barang siapa yang mengerjakan kebaikan sebesar zarrah pun, nescaya dia akan melihat balasannya. Dia apatah lagi sebiji anggur lagi besar nilainya. Maknanya tak ada apa, ada anggur saja. Anggur sebiji pun diberinya. Riwayatkan dari Urwah, dia berkata, aku pernah melihat Aisyah radhiyallahu anha bersedekah 70,000, padahal dia masih selalu memperbaiki baju besinya. Muawiyah juga pernah mengirimnya duit sebanyak 100,000. Tetapi Aisyah radhiyallahu an telah membahagikan pada orang-orang yang memerlukan hingga tak sepeser pun tersisa, tak ada sesen pun tersisa untuk dirinya sendiri. Pernah Barirah berkata pada Aisyah, engkau sedang berpuasa, cubalah membeli sepotong daging untuk kita berbuka seharga 1 dirham sahaja. Aisyah radhiyallahu an menjawab, jika aku diingatkan, aku akan membelinya. Hanya dia terlupa, bila dia dapat duit banyak, dia terlupa, dia bagi habis ke orang. Ya, pemurahnya Aisyah radhiyallahu anha. Tapi kita lihat, begitu juga cerita Ibnu Zubair pernah memberi wang sebanyak 100,000, namun Aisyah meminta diambil piring untuk menaruh wang itu, lalu membahagi pada orang. Ketika petang menjelang, dia berkata, siapkanlah makanan untukku, wahai anakku. Dia suruh anak saudara dia siapkan makanan. Ummu Zarah pun berkata, wahai Ummul Mukminin, tidak bisakah engkau membelikan kami sepotong daging 1 dirham saja? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, jangan keras-keras padaku, andai engkau mengingatkan aku, nescaya membelinya.
Ini menandakan Aisyah selalu lupa pada dirinya sendiri jika sedang memegang wang atau harta untuk dia bagi kepada semua orang yang susah. Di kita ni terbalik, bila dapat gaji, kita lupa diri beli barang, habis. Duit tu penuh troli saja. Kita lupa pada kadang-kadang lah, bukan kita lah, orang lain kan. Kadang-kadang terlupa untuk ada sebahagiannya, suku daripadanya untuk disedekahkan pada orang lain. Diamalkan sifat pemurah hati Aisyah ini, Aisyah radhiyallahu anha ini. Ya, dengan kita ambil lah sedikit daripada gaji, pencen, ataupun ada pemberian anak kita. Kita berilah sedikit, tak dapat banyak kita beri sedikit. Tanda sedekah, ya. Sedekah tu adalah tanda kita membenarkan iman kita pada Allah dan hari akhirat. Jadi kita akan lihat satu lagi ialah sifat Sayyidatina Aisyah, ialah dia tak suka orang puji dia, tak suka orang sanjung dia. Diceritakan di sini Aisyah radhiyallahu an sangat benci dirinya dipuji dan juga tidak suka disanjung di saat dihadiri khalayak ramai. Ibnu Abbas pernah ingin menemuinya ketika ia sakit, menjelang sakit, sebab Ibnu Abbas ni selalu puji dia. Pada mulanya dia enggan, tapi akhirnya dia benarkan Ibnu Abbas datang menziarahinya di saat dia sakit dan nak menjelang ajalnya, dan Ibnu Abbas memuji-mujinya sehingga akhirnya dia di dalam Ibnu Abbas mula memuji, tetapi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an berkata, aku ingin dilupakan orang. Inilah ucapan kemuncak, kata penulis, ya, bahawa inilah ucapan puncak sifat tawaduk dan kerendahan diri Aisyah radhiyallahu anha di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan beliau adalah seorang yang amat terpuji, yang mulia di sisi Allah. Dia adalah ahli syurga, tapi dia tak nak, dia ingin dilupakan orang, dia tak kenang jasa dia, dia tak nak orang sanjung dia. Inilah kerendahan hati Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi saya rasa setakat ini sahaja, ya, insya-Allah dalam siri yang akan datang ialah kita akan sambung kepada keilmuan dan kepakaran Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an, ya, keilmuan beliau. Cukup. Jadi kita akhiri dengan subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in walhamdulillah bil alamin.